Kalian yang dihormati Tuan-Tuan Imam, Tuan-Tuan Bilal, Surah An-Nur fasa 3A, dan yang dihormati dikasihi pastinya di kalangan para jamaah surau fasa An-Nur fasa 3A Bandar Sembilan Selatan, dan seluruh yang hadir pada pagi ini yang dah mula bersama-sama dalam live online kita FB pada pagi ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan perhimpunan kita pada pagi ini suatu perhimpunan walaupun secara jauh di alam maya tetapi dekat di hati kita masing-masing. Kan bicara kita ialah bicara iman, bicara kita bicara ilmu, bicara kita bicara amal salih, dan bicara kita bicara taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kesemua itu merupakan bicara-bicara yang akan memberikan kita 1001 kebaikan yang tersirat. Sebab apa yang tersurat? Kan apa yang penting ialah kita ingin sama-sama melihat ke dalam diri masing-masing, di atas apapun kekurangan kita sebagai makhluk Allah, memang kurang banyak perkara. Kita ingin menambahkan lagi kekuatan hati dan jiwa kita supaya hidup ini sentiasa dihiasi dengan ilmu yang tak ada sudahnya, dihiasi dengan iman yang tak ada hujungnya, dihiasi dengan taqwa yang tiada penamatnya. Dia dihiasi dengan redha Allah Subhanahu wa taala yang menjadi sebab utama dalam kita meraih apa yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala, iaitulah hidup yang dirahmati, diradai dan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah pada pagi ini dalam kesempatan yang kita miliki bersama melalui siaran live FB Surau An-Nur fasa 3A Bandar Sembilan Selatan ini, mari sama-sama kita angkat sesyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita merasakan betapa hidup ini tidak ada makna dan artinya kecuali kita benar-benar dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara langkah bijak kita dalam hidup ini ialah kita sentiasa memperbanyakkan zikrullah. Ya, kerana Allah dalam Al-Quran Karim, ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha zikran katsira. Allah minta kita, merintah kita supaya ingat kepada ingatan yang sebaik-baiknya. Dalam konteks beragama, tuan-tuan sekalian, zikir pada Allah ini dapat kita jemah dengan pelbagai perkara bentuk, ya. Di samping kita zikir dengan lidah, dengan lisan kita, melalui ucapan-ucapan zikir kita baca itulah la ilaha illallah, ke subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, dan sebagainya. Zikir juga datang daripada konteks hati kita. Artinya zikir hati melalui niat kita ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk apa amalan kita lakukan, dalam bentuk apa amal kita buat, ikhlas pada Allah. Kita solat subuh pagi ni kita ikhlas, kita dengar ceramah ilmu sekali ikhlas, kita bersedekah 10 sen pun ikhlas. Itu namakan zikir hati, sebab hati kita meletakkan kita dalam keadaan penuh insaf kepada Allah dan kita mengharap rahmat redha Allah Subhanahu wa taala. Itu zikir hati. Dan ini satu benda yang besar. Zikir hati ini penting sebab dia merupakan punca kepada keikhlasan, punca kepada kemuliaan iman dan amal kita. Jadi zikir hati termasuklah zikir anggota badan kita. Zikir anggota badan secara fizikal pun zikir. Kita pegang Quran, kita baca, kita melakukan amal sedekah jariah. Itu zikir dalam bentuk perbuatan. Amal kita secara konsisten kita lakukan. Tangan kita terbukti kita sedekah. Dengan langkah kita ke masjid, contohnya tempat ibadat, tempat yang halal dalam agama. Itu zikir melalui perbuatan, lisan, perkataan dan hati tadi. Jadi dalam konteks ini kita ada peluang keemasan begitu luas sekali. Dengan itulah maka kita tidak akan sama sekali mengalami sesuatu yang merugikan kita. Sebab dalam hidup beragama ni, orang Islam adalah golongan yang tidak pernah akan merasai kerugian dan mengalami kerugian. Orang beriman, tuan-tuan,
mereka memang dijadikan Allah untuk beroleh segala pintu rahmat dan kejayaan. Itu hakikatnya. Sebab itu orang yang beriman ini, dia tidak akan pernah merugi kerugian sama sekali. Saat dia diam pun dia masih dalam beriman. Saat dia beramal, lagilah. Kalau dia diam sekalipun, dia berdiam daripada bercakap kotor. Dia berdiam daripada mencaci, mengeji, mencaci, mencela contohnya. Dia diam daripada adu domba. Dia tak guna kata lidahnya untuk bercakap benda palsu, dusta, nista dan sebagainya. Dia tak bercakap dusta, tak caci. Itu tanda orang itu beriman sebenarnya. Dalam diam dia beriman. Sebab dia tak guna pakai lidahnya untuk mengucap benda-benda yang kotor, keji, maksiat, dosa dan sebagainya. Beriman. Apalagilah dalam konteks beriman, dia buat ibadat-ibadat yang memang melengkapkan hubungan Allah Azza wa Jalla. Tunaikan perintah Allah melalui ibadat wajibnya, ibadat sunatnya, dan melakukan amal-amal jariahnya. Itu pasti tanda keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi, maka dalam hal ini, saya nak sebut di mukadimah ini, orang Islam, orang ini tidak pernah akan mengalami sesi kerugian dalam hidupnya. Saat dia diam kerana Allah, dia bercakap, dia buat kerja kerana Allah, semuanya memberi keuntungan demi keuntungan. Ini mungkin satu di antara perkara yang kita kena faham dalam konteks beribadat kepada Allah SWT, kerana dalam surah Saf, bila Allah sebut tentang bentuk perniagaan dalam surah As-Saf ayat 10 dan 11, ya, kita boleh semak dalam Al-Quran surah As-Saf ayat 10 dan 11. Allah sebut, ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah menawarkan kepada hambanya yang beriman dengan tawaran perniagaan, tijarah, bisnes dengan Allah Azza wa Jalla. Arti satu tawaran yang menunjukkan peluang orang beriman untuk dapat pahala by cash daripada Allah Azza wa Jalla. Rahmat redha Allah SWT melalui keimanan kepada Allah. Saat dia diam dapat kebaikan, saat dia buat amal apatah lagi. Tapi apa caranya? Tu'minuna billahi, beriman kepada Allah, wa rasulihi, kepada nabinya, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dia berhabisan, berjuang malam siang, tenaga, harta benda di jalan Allah SWT. Dengan tenaganya, harta benda sekali di jalan Allah SWT. Masa, waktu, tenaga di jalan Tuhan. Orang ni kata Allah sedang berniaga dengan aku, kata Allah, dengan beriman kepada Allah, yakin pada Nabi SAW, dan menghabiskan tenaga, waktu, termasuk harta benda di jalan Tuhan. Kata Allah Azza wa Jalla dalam ayat yang sama, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum. Itulah yang lebih baik buat kamu. Kalau kau faham, kamu tahu, kalau baik, kamu kita rasa seronok dan kamu mencarinya, kamu tak akan diam diri. Usaha kita berterusan, kerana dzalikum khairul lakum, itulah yang lebih baik kepada kamu, in kuntum ta'lamun, kalau kamu tahu. Syaratnya kalau kamu tahu. Jadi, kalau tak tahu, tak apalah kita ni. Sebab itulah tahu itu dengan ilmu. Kerana bidayatul fahmi bil ilmi, mesti bermula faham dengan ilmu. Bidayatul amali bil ilmi, dan bermula amal dengan ilmu. Dia mesti. Kerana ilmu adalah merupakan kepala pada amalan. Ilmu kepala kepada semua pergerakan hidup kita. Yang baiklah ilmulah. Tapi kalau nafsu tak kena cara, jahatlah kita, rosaklah kita. Jadi maknanya dalam hubungan ini kita nak kena ada suatu keseimbangan. Dan keseimbangan agama ini mesti diseimbangkan oleh ilmu dan iman amal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak benda tuan-tuan yang kita nak kena janakan, kita nak kena caknakan, kita nak proseskan supaya keluasan dalam hidup ini tidak disempitkan oleh kita sendiri. Seulang balik, keluasan dalam hidup ini tak disempitkan oleh kita. Kerana kita kadang-kadang menyempit keluasan Allah beri. Keluasan pahala banyak, kita tak buat, tersempitkan. Contohnya, keluasan pahala bukan untuk kita berzikir sampai 1000 kali subhanallah. Kita senyum saja, contohnya, itu pahala. At-tabassum fi waji akhika sadaqatun. Senyum pada rakan kamu, kawan kamu, teman kamu, itu sedekah. Pahala tak? Pahala. Senyum saja, tak bercakap apa pun. Senyum dengan lontaran hati yang murni. Bukan dusta, bukan bohong, bukan bercakap dusta, keji. Dengan bersenyum saja. Kata Nabi, itulah suatu
pahala kepada kamu. Jadi keluasan dalam dunia, keluasan pahala itu cukup besar. Yang kita takut ialah kita menyempitkannya. Di atas sebab kejahilan kita, kita sempit ruang pahala. Apalagi kalau kita terjemahkan hidup ini dengan dosa demi dosa, maksiat-maksiat, lagilah tersempitlah, terbantuklah perjalanan pahala kita si Allah Subhanahu wa taala. Ini satu mukaddimah saya pada pagi ini. Dalam kerangka bicara tasawuf ini, kita cuba nak ikatkan perjalanan hidup kita dengan ikatan yang padu, kejap dan kokoh. Kerana ikatan yang padu, kejap, kokoh ini mesti dibina atas dasar ilmu yang betul, iman yang kental, amal yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesepaduan dalam kita meraih redha Allah ini, kita kena jaga betul-betul, dan kita kena jadikan ini sebagai suatu perjalanan yang tidak boleh tidak mesti berada lorong kita yang sebenar-benarnya. Dan kita minta kepada Allah SWT supaya kita ni hidup dalam redha rahmatnya. Awal pagi kita bangun sekarang ni, kita bangun di awal pagi jam 4 tadi, 4.30 tadi, penting belum subuh lah, jangan pukul 6.30, 6 subuh dah azan subuh. Kita bangun awal subuh ni, belum subuh tadi, sebab apa? Kita nak cari redha rahmat Allah. Kita perlu keberkatan. Berkat pekerjaan kita hari ni, berkat amal kita pada pagi, berkat perniagaan kita ke niaga, berkat kerja kita ke bekerja, nak pergi ke pejabat cari harta untuk anak isteri, makan minum. Kita nak Allah berikan kita pintu barakah, bermula atas nama Dia. Bangun-bangun awal pagi, ucapan pertama Alhamdulillah, disertakan pula dengan amal solat yang bersifat, yang bernama solat tahajudnya, dengan zikir tasbihnya, dengan berjemaah subuhnya. Bayangkan tuan-tuan, permulaan sebegini, mana mungkin akan merugikan kita? Mana mungkin akan mengecewakan kita? Tidak sama sekali. Sebab itulah sebabnya kita diajar oleh agama untuk kita sentiasa hidup dalam suasana ingat kepada Allah Subhanahu wa taala bil ghuduwi wal asal. Dalam satu ayat, contoh Al-A'raf ayat 205. Jelas Allah sebut dalam Al-Quran, dalam surah Al-A'raf 205. Apa kata Allah Azza wa Jalla? وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ بِالْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْأَصَالِ. Allah sebut dalam ayatnya, kita kena ingat pada Allah, sebut nama Allah, zikirnya, tasbih, tahmid, dan buat amal ibadat dengan penuh khusyuk dan tenang. Dalam keadaan macam mana kata Allah? Pada masa bila? Bil-ghuduwi wal-asal, waktu pagi, petang, siang dan malam. Wala takun minal ghafilin, jangan kata Allah kamu berada dalam golongan orang-orang yang lalai, ghaflah, lupa, leka, cuai. Jangan kata Allah kamu masuk golongan yang al-ghafilin. Wala takun minal ghafilin, jangan kamu masuk dalam berada dalam golongan al-ghafilin, lalai, lupa, leka. Ini kita paling takut, kerana kelalaian, kelupaan ini sebenarnya telah mencatatkan seribu masalah kepada kita. Kelalaian itu daripada gangguan syaitan. Kerana syaitan paling suka kalau kita hidup dalam suasana lalai dalam beragama, lupa dalam beribadat, lalai dalam jaga hukum hakam Allah, lupa dalam kita mencari pahala redha Allah. Syaitan paling suka sekali. Kerana sifat syaitan memang begitu. Dia tidak akan berikan kita pintu keselamatan, tetapi diberikan kita pintu kerosakan, kebinasaan, kejahatan dan kemungkaran. Itu kerja syaitan. Mana mungkin syaitan tidak akan mengajak kita kepada keburukan, kejahatan. Itu kerja dia. Dalam Quran sebagai contohnya, dalam Al-Quran, kita perhati dalam ayat Al-An'am, ya, Allah sebut kepada kita, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Allah cakap tentang kerasulan nabi-nabi ini. Ada ujian mendatang. Apa dia? Syaitan. Daripada jin dan manusia. Syaitan sungguh-sungguh, syaitan manusia pun ada. Jadi dalam keadaan kita hidup ini, tuan-tuan, pasti syaitan tidak pernah menjanji kita kebaikan. Yang berlaku ialah dalam surah An-Nisa ayat 120, Allah kata apa? Wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurura. Kata Allah Azza wa Jalla, tidaklah syaitan itu akan menjanji kepada manusia itu dusta dan bohong. Ghurur, yang dijanji kepada kita dusta, bohong, baik dalam akhlak, percakapan, perbuatan dan amal kita. Dan hasilnya, bila syaitan dah mula menguasai kita, dia akan bawa kita kepada jalan-jalan kejahatan, kemusnahan, keburukan,
dan yang boleh membawa kepada masalahnya ialah kita akan hidup dalam keadaan jahat maksiat. Itu sebabnya dalam surah Al-Baqarah 169 Allah sebut kepada kita tentang bagaimana syaitan jelas mengajak kepada kejahatan. Al-Baqarah 169, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya'i. Sesungguhnya mereka itu, siapa tu? Syaitan lah, akan sentiasa mengajak kamu kepada as-su', kejahatan, wal fahsya', kemaksiatan dan keburukan. Itulah kerja syaitan. Dan bila hati kita dah dimasuki oleh kejahatan syaitan yang mengajak kepada as-su' wal fahsya', kejahatan, keburukan dalam surah Al-Baqarah 9 tadi, maka tuan-tuan, ini yang kita paling takut, yang kita paling bimbang. Kita kena sentiasa ada kekuatan untuk kita mengambil titik-titik keinsafan sebagai penangkal kepada perjalanan kita untuk kita meraih redha Allah, bukan murkanya, meraih rahmat Allah, bukan kemarahan Allah. Kita nak raih redha Allah, bukan azab saksanya, tidak. Jadi ini di antara perkara yang kita nak kena semak dan pada pagi ini saya nak bawa satu hadis Qudsi, al-hadis Qudsi yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Antaranya ialah dalam hadis Qudsi, yaqulullah ta'ala, ya ibn Adam la takun mimman yuqassiru at-taubata wa yutawwilu al-amala wa yarju al-akhirata bighairi amalin. Tengok tuan-tuan, saya nak baca pada pagi, kalau tak sempurna lengkap semuanya, kita tangguhkan akan datang, minggu akan datang insya-Allah kita sampaikan apa yang kita boleh sampaikan dalam masa 40 minit pada pagi ini insya-Allah. Kita masih ada baki lagi masa sekitar dalam 20 minit ataupun kurang lebih 10 jam lagi. Tuan-tuan sekalian, dalam hadis Qudsi ini Allah SWT peringatkan kita. Hadis Qudsi ini kalau tengok dalam takrifan yang mudahnya apa dia? Ma kana lafzuhu minar rasuli sallallahu wa ma'anahu min Allah Ta'ala. Itulah hadis Qudsi. Lafaznya perkataan daripada Nabi, tapi makna di sebalik lafaz itu daripada Allah Azza wa Jalla, wahyu Allah kepada Nabi. Itulah hadis Al-Qudsi. Baik, diriwayatkan oleh Imam Al-Ghazali, Allah berfirman kepada kita semua, ya bani Adam, wahai anak Adam. Kita lah tuan-tuan, ya, anak Adam tu kita lah, jangan nampak orang lain. Wahai sekalian manusia, terjemah mudahnya, ya bani Adam, hei sekalian manusia. Bunyi cara lama sikit, hei sekalian manusia. Ya bani Adam, hei sekalian manusia, la takum mimman yuqassiru taubata. Jangan kamu menjadi orang yang mengenepikan taubat. Ini amaran Allah dalam hadis Qudsi kepada kita, la takun mimman yuqassiru taubata. Janganlah kamu jadi orang yang mengenepikan, memandang lekeh akan taubat. Jangan. Wa yutawwilul amala, dan jangan kamu jadi orang yang panjang angan-angan. Ya, angan-angan yang tak ada sudahnya. Asyik sama menyambung angan-angan yang tak kesampaian. Maksudnya keinginan-keinginan yang melampau lah. Kalau keinginan yang kadang kita dapat, alhamdulillah kita melampau. Nak kaya raya, nak menjadi orang yang hebat, kaya raya sampai barulah nak derma sedekah. Selagi tak kaya tak derma, contohnya. Selagi tak kaya tak infak. Mengharap kekayaan. Dia bukan benda berlaku besok lusa tulat. Entah 10 tahun lagi belum tentu kita kaya. Jadi amal, cita-cita ni kadang angan tu melampau. Jangan kata, Allah kata, la wa yutal amal, jangan kamu jadi orang panjang angan-angan, wa yarjul akhirata bighairi amalin, dan jangan jadi manusia yang mengharapkan akhirat yang bahagia tapi tak beramal. Mengharap akhirat yang bahagia selepas mati di alam dalam kuburnya, bahagia alam mahsyar, bahagia sampai syurga, tetapi bighairi amalin, tak ada amal. Malas beribadat, ya. Saya bercakap saya lah, tak nak beribadat. Hal-hal wajib sunat tak dikisahkan pun. Dilanggar batas agama, maksiat manjang. Tapi mengharapkan akhirat yang bahagia. Macam mana, tuan-tuan sekalian? Jadi, hal ini menarik. Allah ingatkan kita dengan peringatan untuk kebaikan kita. Ya bani Adam, hei manusia seluruhnya, la takum mimman yuqassiru taubat, jangan kamu jadi orang yang mengetepi taubat, yang pelekehkan taubat. Jangan. Betul, taubat ini tuan-tuan adalah jalan pulang kita secara langsung kepada Allah Azza wa Jalla.
Bukan jalan pulang besok lusa. Sekarang ni pun. Bagi taubat sekarang, seolah sekarang kita benar-benar kepada Allah. Kita dosa banyak. Sekarang, pukul 6.55, kita berdoa, bertaubat, air mata tumpah. Kas sejadah lagi, contoh lepas subuh. Atau kita berzikir panjang-panjang, air mata tumpah, mohon keampunan. Atau dosa kita semalam ke, berapa lama yang lepas, kita seolah sedang balik pada Allah. Sekarang ni, jam sekarang, Allah sedia mengampunkan kesalahan kita. Sekalipun dosa kita itu umpama di lautan. Sekalipun dosa kita umpama di lautan, banyak sangat, tapi Allah tak akan ampunkan kita. Sifat Allah SWT ialah Ghafur Ar-Rahim. Al-Ghafur Rahim, Tuhan Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi kalau kita ketepikan taubat, memandang enteng sinis taubat, apalah taubat, tak payah segera-segera, tunggulah nanti. Silap tuan-tuan. Sebab para ulama kita berpandangan bahawa taubat ini sekarang benda wajib dan wajib disegerakan. Dia bukan wajib saja. At-taubatu wajibatun. Taubat itu wajib. Bukan wajib saja, disegerakan kepada amalnya. Itu barulah lengkap dinamakan taubat. Menangguh-nangguh tidak ada. Usahakan tangguh untuk bulan depan, tahun depan ke Mekahnya, hajinya. Tangguh besok pun tak boleh. Biarlah besoklah. Sebab aku ni ada peluang lagi. Contoh, tak boleh. Ya. Sebab dalam Quran Allah sebut kepada kita, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Al-Imran, Allah sebut kepada kita bersegera. Al-musara'atu dengan al-mubadaratu, secara bersegera. Al-musara'ah, sara'a yusari'u musara'atan, segera. Jadi Allah sebut Al-Quran, wasari'u, bersegera. Bersegera apa tuan-tuan? Cepatlah. Kata Kelantan, laju-lajulah sikit, ya. Itu maksudnya lah. Laju bukan lagi laju, tapi kelajuan ke arah buat kebaikan segera melalui amal tadi. Kalau istighfar, segera istighfar. Kalau pahala, cari pahala segera dengan sedekah derma. Itu maknanya laju-laju, bukan lagi laju saja. Kelajuan dalam beramal. Jadi dalam agama kita, bila sebut istighfar ini ataupun taubat, itu mesti disegerakan. Allah titahkan kita, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Segera kepada keampunan Tuhan kamu. Dalam ayat, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Surah Az-Zumar ayat 53. Az-Zumar 53 Allah sebut. Dengan maksud yang jelas, kata Allah Azza wa Jalla, segera. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hei, kata Allah kepada hamba-hambaku, kata kepada hambaku yang banyak buat dosa, asrafu, cuai, tak jaga ibadat, buat kejahatan kepada aku, kata Allah, la taqnatu, jangan putus asa untuk balik pada rahmat Allah. Segera disegerakan. Jadi kata dalam hadis qudsi Allah sebut, la takun mimman yuqassir taubah. Jangan kamu jadi orang yang memandang enteng, mudah, perkecilkan taubat. Jangan. Taubat ni tuan-tuan, pintu keamanan yang paling besar sekali. Pintu keselamatan utama ialah taubat. Tanpa taubat kita akan hidup ke sana menderita selama-lamanya. Menderita. Zaman dosa Allah tidak ampunkan. Kecil pun ada, banyak lagi besar. Yang besar lagi banyak. Contohnya, bayangkan ketika itu dunia tak ada harga dah kepada kita. Tapi dengan sebab taubat, kita masih ada harga. Dunia masih berharga. Hidup masih ada nilai sebab kita dapat bertaubat. Dan Allah buka pintu itu kepada kita. Maka dalam hal ini Allah sebut kepada kita, wa yutawwilul amala, jangka panjangkan cita-cita. Cita-cita tak masalah, hasrat tu kena ada. Tak kalau kita ada cita langsung nak jadi orang baik, nak ke Mekah, buat umrah bagi orang berkemampuan, tak berkemampuan berserah juga. Tak salah, saya nak ke Mekah, cadangnya insya-Allah tahun depan nak buat umrah. Sekarang duit tak banyak pun, tapi kita ada hasrat. Mudah-mudahan cadang kita kita hasrat tadi Allah kabulkan dengan sikit-sikit kita menabung, dapat satu perjalanan umrah dalam harga, maka katalah 7-8 ribu contohnya, daripada kita menabung sebulan 200, sebulan 300, sebulan 50 ringgit contohnya. Itu cita tak masalah. Hasrat kita ke Mekah tahun depan, bawa keluarga pula tu, 10 orang nak bawa sekali contohnya, tak masalah. Tapi cerita yang melampau ini cerita yang pelik-pelik, melampau dalam urusan keduniaan, nak kaya melampau sampai tahap nak dapat kaya itu, maka kita terlalu perintah agama. Dapat harta yang banyak, kita buat benda maksiat. Tak bolehlah macam tu. Dapat rezeki yang besar,
kita langgar perintah Allah, kita mula menipu orang dalam usaha perniagaan, kita ambil rasuah, itu semua cerita yang palsu. Betullah kita mesti disertakan bersama dengan al-amal, cerita yang seimbang, yang terpandu oleh ilmu dan agama, oleh hati yang percaya, barulah betul. Dan hasilnya cerita-cerita kita yang baik, walaupun ke masa panjang, Allah akan kabulkan. Tadi dah bagi contoh, cerita nak ke Mekah, tarupan dengan keluarga. Kita mungkinlah tak berada sangat, tak kaya mana, tapi kekuatan cerita tu kita hasrat mati. Kebaikan itu, nak ke Mekah tu, Allah redha, rezeki daripada kerja buat kita, Allah rezekikan kita dapat rezeki yang banyak, kemudian dapat keuntungan daripada perniagaan kecil-kecilan sampai ke Mekah. Itu tak masalah. Tapi kalau kita nak pergi melancong ke arah kejahatan di negara-negara barat, contohnya aku nak pergi ke mereka nak buat maksiat contohnya dengan duit yang ada, itu cerita yang palsu, dusta nista. Kita kena pilihlah ke jalan hidup yang sejahtera, bahagia, bukan cara tu. Jadi ini antara kita kena fahami. Ini cabaran kita, tuan-tuan. Dan Allah Subhanahu di kursi, jangan kamu jadi manusia yang wayarjul akhirata bighairi amalin, mengharapkan akhirat yang bahagia tapi amal tidak ada. Sedangkan amal itu bekalan ke akhirat. Sedangkan amal soleh bekalan kita ke akhirat. Berjaya kita di alam akhirat kan amal soleh kita bawa. Untung kita pada masyarakat kan amal soleh kita bawa. Bahkan dalam kubur lagi pun, dalam kubur kita tu, keuntungan, kejayaan si mati di alam barzakh kerana amal soleh dia bawa di masa dia hidup. Kalau amal solehnya baik dan penuh kebaikan, alam barzakh bercahaya sampai kiamat lah, sampai akhirat lah, bercahaya kuburnya. Tapi kalau tidak ada amal soleh, kematiannya di alam barzakh dah cukup menyaksa. Jadi kita kena ada satu nilai yang cukup jelas supaya kita tidak melihat nilai akhirat sekadar kita hanya bermimpi indah siang hari. Nak bagi akhirat tapi amal soleh tidak banyak, sedekah pun kedekut, infak pun kedekut, nak sumbang sikit pun kedekut. Ya, surah An-Nur faz 3A letak nombor akaun contoh bank Islam tu, fikir 16 kali, bagi tak bagi. Duit bukan tak ada, nak beri RM1 pun tak apa, 100 pun okey. Tapi kita berfikir-fikir, akhir tak jadi. Dan 16 kali siaran kita minta derma, tak sumbang pun contoh, bukan marah, beritahu ya. Jadi kalau kita ada kekuatan untuk meraih kebaikan akhirat, by cash di dunia lagi, kita buat kebaikan. Ya, menyumbang sebanyak mungkin menyumbang. Jangan fikir panjang. Kita berhabisan kerana agama, daripada duit kita Allah berganti cash dengan pahala, redha, rahmat, berkat menanti kita. Jangan bimbang. Allah tidak pernah akan kecewakan hamba-Nya. Allah tidak pernah akan kecewakan hamba-Nya yang berinfak, yang menyumbang baik tenaga, masa, waktu, wang ringgit untuk kebaikan agama. Pasti orang ni beroleh kejayaan dunia dan kejayaan yang paling abadi nanti di alam sana, itu pasti dan mesti baik. Dalam nas yang sama disebutkan Allah berfirman kepada kita, yaqulu qaulal abidin wa ya'malu amalal munafiqin. Janganlah kamu, kata Allah Azza wa Jalla pada kursi ini, menjadi orang kata-kata seperti orang yang abid yang baik, sedangkan amalnya seperti orang munafik. Janganlah kita jadi manusia macam tu. Dalam kita punya kata-kata kita, orang kata pijak semut tak mati. Hebatnya kita, tuan-tuan. Pijak semut tu mati sebenarnya, tapi pepatah kata seolahnya begitu sekali. Moralnya dalam hidup ni sampai orang tak kenal dia sebagai penjenayah. Sebab apa? Dia berjalan pun tenang, pijak semut pun tak mati. Jangan jadi macam tu. Tetapi sebaliknya, semut tak mati, sebaliknya amalnya seperti orang munafik. Di belakang tabirnya penuh dengan dusta, nista, bohong, kepalsuan dan kejahatan. Jangan jadi macam tu. Betul, orang beriman tidak bertalam dua muka, tak talam tiga muka. Orang beriman hanya talam satu muka saja, bukan dua muka. Kalau dua muka boleh guna bawah dan atas. Yang atas boleh guna, yang bawah boleh guna, di dalam boleh guna. Itu tak idea. Walaupun ada di sana manfaat talam tu, tapi secara mudahnya orang macam ni tak boleh guna pakai. Mesti orang talam muka satu saja, manfaat wajahnya. Di situlah letaknya keimanan, keamanan, kebahagiaan, kesentosaan hidup, kerana wajahnya wajah yang mukmin. Di sebalik wajah yang baik
perangai pun baik. Ini kita nak macam tu. Tak nak jadi orang yang kata dalam hadis ini, kursi ini, yaqulu qaulal abidin wa ya'malu amalal munafiqin. Amal munafiqin. Hidupnya keadaan bercakap benda-benda yang baik-baik, memang betul-betul baik, orang tak sangka, tapi amalnya penuh dengan sifat-sifat kemunafiqan ataupun kepalsuan. Wal a'yadzubillah. Tuan-tuan, puan-puan semua. Kemudian dalam hadis kursi Allah sebut kepada kita, wa in u'tiya lam yaqna' wa in muni'a lam yasbir ya'mulu bil khairi wa la yaf'aluhu wa yanha bis syarri wa lam yantahi anhu. Ini teguran daripada hadis kursi pada Allah kepada kita hamba-Nya. Jika diberi sesuatu, in u'tiya lam yaqna'. Sifat manusia yang tak betul ni, jangan jadi orang macam tu. Ketika Allah beri nikmat rezeki, tak pernah rasa cukup. In u'tiya lam yaqna'. Allah beri rezeki, kesihatan, rasa tak syukur pada Allah Azza wa Jalla. Allah beri nikmat harta benda berpurah, tak syukur pada Allah. Nak infak pun berkira-kira, nak sedekah pun berkira. Ketika Allah beri nikmat masa, dia tak guna masa untuk kebaikan. Seolah tak cukup masa yang Allah beri. Sebab apa? Sebab banyak benda yang dia buat itu palsu dan dusta, nista dan dusta kepada Allah Azza wa Jalla. Masa kehabisan benda-benda maksiat, hidupnya penuh kemaksiatan. Jadi seolah-olah tak syukur dengan masa. Patut masa yang beri itu cukup. Di mana ruang untuk jaga solat, ruang untuk mengaji, ruang cari rezeki untuk anak isteri, ruang untuk santai berehat, ada sebenarnya. Tapi bila kita hidup keadaan dah kehilangan punca hidup, kata Allah, in u'tiya lam yaqna'. Jika diberi apa sekalipun, tak pernah cukup-cukup. Baik masa, tenaga, waktu, masuklah harta benda sekali. Ini ciri orang yang tidak sihat, tuan-tuan, ya. Ini bukan ciri orang baik. Ini ciri orang yang disebut Nabi sedang kursi, jila ya lam takun, la takun. Jadi orang macam tu. Jangan jadi orang macam tu. Sifatnya Allah beri sesuatu, tak pernah cukup. Wa in muni'a lam yasbir. Bila Allah SWT bila maksudnya wa in muni'a lam yasbir. Bila Allah tak beri, dia tak sabar. Dia nak sesuatu, tak dapat. Oh, dia merepek. Sakan, tuan-tuan. Allah tidak adil, Allah tidak betul. Aku minta, dia tak beri. Orang lain tak minta pun dapat. Contohnya, ya. Bila Allah tak beri sesuatu, lam yasbir, dia tak sabar untuk berada dalam keadaan bertenang. Aku Allah tak beri ni, mungkin silap aku. Aku minta sesuatu tapi nampak tak dapat. Patut orang beriman, dia akan fikir, apa silapnya aku? Apa kurang aku? Apa dosa aku dengan Allah Azza wa Jalla sampai terhalang benda-benda macam ni? Ketika itulah dia akan tahu terhalangnya hal-hal kebaikan disebabkan oleh kesilapan kita sendiri. Bukan Allah tak nak beri. Sebab sifat Allah ini Tuhan yang Maha Rahman, Pemurah, lagi Maha Penyayang, Pemberi. Apa rezeki sekalipun, kesihatan, masa, tenaga, waktu, rezeki dunia, anak pinak, Allah akan beri. Bila Allah tarik rezeki pada kita, jangan sampai tahap kita merasakan Allah tidak adil. Orang macam ni, lam yasbir, tidak sabar, maka dia melakukan tomahan yang keji, palsu kepada Allah Azza wa Jalla. Itu kita minta Allah lindungkan kita. Mana mungkin seorang mukmin akan kata kepada Allah macam-macam, tidak adil, Allah ni zalim. Ya subhanallah. Jangan. Ini bukan akhlak kita. Akhlak kita, bila sampai tak Allah uji dengan nikmat yang banyak, sabar. Dan dengan Allah uji nikmat, syukur. Dapat nikmat, syukur dan syukur. Sikit pun banyak, sikit pun syukur, banyak pun syukur. Allah uji dengan kepayahan, kesakitan, nikmat yang tidak banyak contohnya, ataupun nikmat yang yang ditarik oleh Allah. Ketika Allah uji itu, syakara, kena syukur, kena sabar, minta maaf, kena sabar. Allah uji, sabar. Itu orang paling baik, dia sabar. Barulah kita hidup di suasana betul perjalanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Diberi nikmat, kita syukur. Diuji dengan kepayahan, kita sabar. Itulah hakikat seorang mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Sikit lagi. Ya'muru bil khairi wa la yaf'aluh. Allah suruh kita buat benda baik tapi kita tak buat. Ini semua peringatan di kursi Tuhan betul-betul kena dengan kita, kena dengan saya. Allah perintah buat yang baik-baik, kita tak buat atas alasan penat, letih, malas, macam-macam, jahilah pula. Benda yang terang berpahala, tapi kita gagal menekannya. Salahkan siapa? Sendiri yang salah. Sebab itulah kata Allah SWT,
ya'mur bil khairi wa la yaf'aluh. Disuruh buat baik, dengan datangnya pahala menanti dia tak buat, abaikan. Wa yanha bisyarri wa lam yantahi anhu. Wa yanha bisyarri wa lam yantahi anhu. Dia dicegah daripada kejahatan, dia tak tinggal. Allah kata jangan buat, dia buat. Dia tak tinggal kejahatan tadi. Sepatutnya orang beriman yang selamat daripada Allah larang, dia pun tak buat. Allah tak suka, dia pun tak amalkan. Allah suka, dia buat. Ini ciri orang yang beriman. Jadi kata Allah Azza wa Jalla dalam hadis kursi ini, ada manusia yang perangai macam tu. Iman Adam, ada kalangan kamu yang disuruh dia tinggal kejahatan, dia tak tinggalkannya. Lam yantahi anhu, dia tidak tinggalkannya. Maksud dia masih buat benda-benda maksiat. Ini tidak menguntungkan kita. Hati kita makin sakit, jiwa kita makin lumpuh, akhlak kita makin merudum, dan hidup kita makin tak keruar lah. Ini kita paling takut sekali. Kemudian di akhirnya kata Allah Azza wa Jalla dalam hadis kursi, yuhibbus salihin wa laysa minhum wa yabghudul munafiqin wa hum minhum. Ada orang, kata Allah, jangan jadi manusia yang cinta orang soleh tapi tak bersama orang soleh. Cinta saja, tak nak ikut, tak peduli orang soleh. Adapun dia apa macam keadaannya, wa yabghudul munafiqin, dia benci orang munafik tapi dia bersama mereka. Bersama mereka, dia sudut amalnya, perbuatan. Jadi semua ini teguran-teguran yang saya kira perlu saya panjangkan nanti untuk kuliah akan datang di izin Allah minggu depan, insya-Allah. Mudah-mudahan teruskan Allah masa kita untuk bersama. Maka tuan-tuan, peringatan-peringatan pada pagi ini adalah kerangka kita untuk kita cek balik, semak balik, supaya ada check and balance dalam diri kita ini. Hal yang baik teruskan, yang buruk kita hentikan. Hal pahala kita amalkan, hal dosa kita tamatkan riwayatnya. Hal benda-benda yang elok agama suruh kita teruskan walaupun dalam ketihan kepayahan, tapi benda tidak elok kita tamatkan riwayat segera. Ini semua merupakan di antara perintah agama, perintah Allah Azza wa Jalla kepada kita, dan kita mesti tunduk kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala, sekalipun kita rasa susah, payah, macam mana pun rasa kita, tidak, kita kena lawan kepayahan itu dengan kekuatan-kekuatan yang mudahkan kita. Amin. Bila itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Jom tuan-tuan, teruskanlah untuk menyumbang kepada Surah An-Nur fasa 3A Bandar Semar Selatan, nombor akaun tertera dalam kadar kemampuan kita masing-masing. Ingatlah betapa rezeki takdir ini milik Allah Azza wa Jalla. Kalau kita menyumbang sikit sebanyak, ia akan memberkati kehidupan kita dan Allah akan rahmati kita. Kerana sedekah kita ni tuan-tuan pasti merupakan jalan-jalan kita untuk masuk syurga Allah dengan selamat sejahtera. Dan sedekah kita ni, kena ingat satu lagi, merupakan kafarah, merupakan satu cara kita untuk menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan. Kan itulah kata para ulama, orang yang rasa berdosa itu memang kita rasa lah kan, maka pastilah dia tidak akan sia-siakan amal untuk dia bersedekah, kerana setiap sedekah kita itu akan menghapuskan satu dosa kecil yang kita buat. Sebab itulah dalam satu hadis, dalam satu ayat hadis Rasulullah, Allah berfirman di kursi, Allah kata apa? Ya bani Adam, unfiqu alaik. Surah Imam Muslim. Wahai Adam, belanjakanlah, aku akan belanjakan kamu kemudian. Dengan apa? Rahmat dan sobat. Kalau kita belanja, habis segala-galanya yang kita miliki kerana agama, Allah ganti balik dengan belanjanya pahala, rada, rahmat. Itu hadis yang lepas dari Muslim. Wallahu a'lam. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Alhamdulillah, kita bertemu lagi insya-Allah minggu akan datang, jam yang sama 6:30 pagi. Moga-moga Allah permudahkan semua urusan kita, amal, ilmu dan kehidupan kita penuh rahmat barakah kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqul qawli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim. Wassalamu alaikum, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma taqabbal minna rabbana taqabbal minna innaka antal wahhab la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.